Hello, welcome back to my channel, nama Zafiq Zaz. So, dalam dunia gang, aku bukan seorang. Kita bersama ni. Hai, saya Zira. Shawa. Aiman. Zuani. Double seat kan? So, gang, dalam video ni, kita nak buat satu challenge apa eh? Whisper challenge. Haa, whisper challenge. So, baiklah, ayahlah. Video ni sampai habis. So, let's go. Okay, so dalam game kali ni, game ni kita orang akan mulakan daripada Afiq, saya sendiri, lepas tu Sazia, Hazira dan Wani. Lepas tu yang tanya soalan ni, dah bosik. Ada bosik. Yang akan tanya soalan. So game dia macam ni. Seorang tu Adha akan tanya macam soalan, macam ayat-ayat lah. Dia akan bagi dalam 3 patah perkataan macam tu lah. Lepas tu yang kena soal tu akan apa ni ha, dengar lagu apa tu kena dia tengok mulut dia Adha ni cakap apa. Memang dah dengar sebab pasang lagu akan kuat, memang kuat. So kalau betul baru lah apa dia boleh pass pada mission ni. So gang, jom kita layan video ni. Let's get started. So game ni akan bermula daripada sekarang. So Api kena pakai dulu. Okey, Api pakai. So mulakan game sekarang. Good down. Okey. Okey. Tanya mana ni tu eh? Terengganu Darul Iman. Ha? Terengganu Darul Iman. Lagu pala. Terengganu Darul Iman. Lagu saya. Ha? Terengganu. Ha? Terengganu. Lagu. Terengganu Darul Iman. Lagu. Terengganu. Bu. Ha? Terengganu. Terengganu. Ha? Ha? Terengganu. Muzafi. Terengganu. Lagu. Terengganu. Ha? Terengganu. Saya. Terengganu. Ha? Terengganu. Ha? Terengganu. Apakah? Terengganu. Terdengar lagu. Terengganu. Ha? Terengganu. Tengagu. Sikit lagi. Terengganu. Kuat enggak? Kok sopong sikit? Tak perlu ngomong. Tanya aku lho eh. Terengganu sikit. Terengganu. Ah saya. Dah, kapal sepatu dia. Terengganu Darul Iman. Terengganu Darul Iman. Okey lama guys, punya lama dia nak boleh dapat tu. Punya lama guys, memang kuat guys. Nak tengok sikit ah bu. Kali ni saya pula tengok, saya boleh beat dia ni. Pro ni guys. Benda negeri ke? Pahana makmu. Tahu. Pahana apa? Dah. Ya ke? Okey. Mula dari Aiman eh. Okey. Eh. Kedah Darul Aman. Gerak darah aman. Gerak darah aman eh. Gerak guys. Kedah darah aman. Kedah darah iman. Tapi buka. Kedah darah aman. Kedah darah aman. Ha. Betul. Ha kan. Aiman dah dengar. Memang kalau kau orang pakai memang tak dengar. Ni memang baik ada punya headphone ni. Kakak pula. Ni saya jelas. Ni Syawah. Ini yang nampak kat sini bukan kawan eh, bukan kawan. Sepupu-sepupu pak lagi. Dia kecil lagi. Jangan duduk sangka pelik-pelik lempuk ah. Ni sepupu-sepupu. Jangan kecam ah. Jangan ni sepupu ya, bukan kawan-kawan. Adok-adok. Bukan awek, bukan girlfriend. Kawan-kawan. So kan, mula lagi tu. Kelantan Darul Naim. Ha? Kelantan Darul Naim. Pelanta? Pelanta. Boleh lagi. Dengar boleh ya. Kelantan Darul Naim.
Pelanta minyak. Bukan. Kelantan Darun Naim. Hah? Kelantan Darun Naim. Pelanta minyak. Bukan. Kelantan Darun Naim. Kelantan Darun Naim. Betul. Dia buat bukan dia. Aku banyak kali kan. Oh, gila. Betul. So, gini kata apa tak? Dia. Nama tu lah. Nama negeri lah. Negeri untuk hari ni lah. Kita nak pergi senang sikit. Kita nak pergi senang sikit. Tengok mulut. Kala tu susah. Wani. Wani kan? Pilihkan Wani. Titik A ke? Titik A kelo. Dah kelo. Pergi nak ke A. Nak titik A. Okay. Start tau. Okay. Selangor Darul Ehsan. Selangor Darul Ehsan. Selangor Darul Ehsan. Selangor Darul Ehsan. Selangor. Darul Ehsan. Darul Ehsan. Ehsan. Selangor Darul Ehsan. Selangor. Darul. Ehsan. Ehsan. So gang, semua dah kena. So Adam lah. Ha, dia lah. Kita tanya dia. Aku kan? Ha, dia. Ha, apa kan? Kita bagi dia pula. Kita bagi ujian mengejut. Kita bagi kat dia lah. Tadi dia duduk banyak tanya soalan kat orang. Kita tanya lah. Dia suka kat orang. Bergema, Mak. Bergema. Ha. Okey. Satu, dua, tiga. Adam. Adam. Dengar. Adam. Adam. Atap. Kenapa? Adam. Adam. Atap. Adam. Adam. Atap. Adam. Atap. Buka atap. Adam. Adam. Atap. Adam. Batap. Adam. Batap. Adam. Kenapa? Adam. Adam. Payuh, geng. Adam. Adap. Adam. Adap. Adam. Adam. Ah. So guys, jumpa di next video. Dalam konten yang lain. Dalam konten lain. Stay tune. Dan jangan lupa tekan tombol dekat bawah tu. Bawah tu je. Dan bye. Bye.